Dengan bantuan potion bunga jasmin ni, awak akan dapat semula suara awak dengan segera, Papa Smurf. Oh, ya, janganlah sedih. Ia sedang diusahakan. Alamak, ini kali pertama kelopak jasmin saya bertindak balas macam tu. Sekarang kita perlukan potion penterjemah. Hmm? Hmm. Hmm. Rupanya Papa Smurf suka biji benih labu. Mari, Papa Smurf. Boleh tak awak letak dulu ke atas pinggan macam awak... Papa Smurf cakap, jangan sentuh benih saya, awak si muka beri biru.